Alor peram, belum tak suah mo. Katikun dia mana? Sengat ada. Dua sem tourism ni nari ba. Dia mana? Yang anik sanksin katinga tourism nok. Dia mana dah hair peram song. Ya video kos kiko jen yang pak bumo. Anjung video pun yang na. Yang tourism. Dua sem. Dia mana de? Yang Japan type. Kapan tap berkah? Ya. Matot kuzengan di ba? Matot ada m kuzengan yang. Cilau nami nikat nikin kon. Nasimang ya biar kon kujang udah revival durasim biar durasim songo na nasimang nukai gen mandi dong kamu ada tuhing aku deh. Japan type tourism duration. Agak swing ah, taring ah. Yang duration semua tu mana? Duration semua tu ah. Yang tourism Japan type. Gimana sekarang tahu ya? Durasimu, tourism berapa? Yang 8 type, berkehan di berapa macam kuzainga? Kau tahu ni dari apa? Nasi mang video ni yang boh, boh ni yang boh ada misotkan bangau sih.
날씨만 놓고 자우대 이날 리바이브 얘랑 그럼 이제 전화 방 프랩 니가 자판 타입 유라슴 Dak play room dala dala bang pret ya. Room dala dala. And then singa. Na simang video ko chak chikija bone ni bone skip kana be. Skip kayo chan bulbang nang thare ba barang lungkla. Ngayan na rika. Sorry je, ya pesan wa. Hai. Ya, ya sendiri kan orang kan ya video ni sih nanti. Hah? Mari kan again. Mari kan again. Subscribe kan again. I will like kan again. Ah. Yang tu dijem nuk muat juga semua tuh. Aku dah lihat kamu cuti. Đây mình đi vào đây à? Yes. Bạn có gọi là? Ờ. Đâu bạn thấy cái table? Yeah. Cái con thải đi á. Giờ bạn thấy cái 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 Jangan try bende kapan tu. Besok yang orang ni besok kat tamu, dia ni buat. Kapan type? Berkah? Dongin ya, kapan type berkah? Singa. Yang dikira-kira dek yang ha, penjapan F ni akan ada di kini nukur ke barang ko, tourism, penjapan F. Ya dalbat kepahi wacine beti di jarangan dalbatan ya, yang dalbatan. Gimana dia susah, kita tak boleh mabuk ha. Yang dikir kebakan depan type ni apa na? Semang ya biji dikubur ini bo skip kain ini panah biar pengang.